Adalah kisah ceritanya. Saya pakailah di Jordan. Lebih kurang 3-4 hari saya pakai-pakai. Lepas tu bila hari last. Hari last nak bertolak, nak tinggalkan hotel. Hari last bertolak, nak tinggalkan hotel. Ada perisiwa yang berlaku pagi tu. Ada tim semua tahu apa yang berlaku. Masa saya dah nak bertolak. Ada sikit ujian lah. Ada something happen. Lepas tu tuan puan sekalian. Saya saya dalam keadaan situasi kelam kabut uh, dan ceritanya ceritanya begitu cincin tu hilang cincin tu tak ada saya balik rumah saya cari-cari mesti ada ni saya kata mesti ada kat mana-mana saya letak dalam beg apa semua kesimpulannya tak ada Antara amalan yang kita boleh buat bila kita hilang satu barang supaya kita dapat ketenangan kita baca zikir Allah Ya Malik, Allah Ya Malik, Allah Ya Malik. Tuan Puan sekalian, hari tu kan saya pergi Jordan kan. Lepas tu saya beli ada satu cincin yang sangat cantik. Tapi dia bukan cincin emas, dia silver, high quality silver. High quality silver, harga dia dalam RM240 lah lebih kurang kan. Tapi saya memang suka sangat cincin tu sebab permata Jordan warna biru biru blue black. Lepas tu dia bercahaya. Dia macam dia blue black, dia bercahaya. Uh, dia dia ada macam bintik-bintik, uh, Glitter-glitter Ada uh, macam ada glitter biru-biru, biru-biru cantik. Lepas tu design tu saya suka sangat design dia simple petak tapi macam nampak elegan gitulah, kan? Lepas tu ramailah yang suka design saya tapi tak ada, saya seorang je dapat design tu. Yang lain, kena pilih desain lain. Semua, ada yang tu sampai, Zaza, saya nak cari desain sama, cantik. Macam tu lah, memang cantik. Lepas tu, yang saya lagi suka sebab saya dapat sepasang dengan suami. Suami pun dapat uh, cincin uh, saiz dia, warna yang sama, uh, desain yang hampir sama. Sukalah kita match dengan suami, kan? Lepas tu, saya ada pergi, ada satu kedai ni. Uh, apa ni? Uh, adalah sebab tertentu, dia bagi saya hadiah, untuk saya pilih mana-mana cincin. Yang mana cincin tu bernilai lebih kurang juga harga. Saya pun dapat dua cincin. Satu cincin tu dan satu cincin hadiah yang cantik juga yang saya suka sangat. Lepas tu tuan puan sekalian adalah kisah ceritanya. Saya pakailah di Jordan lebih kurang tiga empat hari. Saya pakai-pakai. Lepas tu bila hari last. Hari last nak bertolak, nak tinggalkan hotel. Hari last bertolak, nak tinggalkan hotel. Ada peristiwa yang berlaku pagi tu. Lepas tu tuan-puan sekalian, saya saya dalam keadaan situasi kelam kabut uh, dan ceritanya ceritanya begitu, cincin tu hilang. Cincin tu tak ada. Saya balik rumah, saya cari-cari, misi ada ni, saya kata misi ada kat mana-mana, saya letak dalam beg apa semua. Kesimpulannya tak ada. Uh, sebenarnya saya dah uh, masa balik tu saya dah tahu dah tak ada Masa on the way balik saya kata saya hilang cincin yang saya suka Saya sayang baru pakai tiga hari Masya Allah uh, Lepas tu tu apa sekarang Saya cerita pengalaman itu pengalaman yang terbaru Tapi pengalaman lama-lama dah banyak dah situasi berlaku Masa hilang itu hilang ni tertinggal tu tertinggal ni kan Macam itulah ceritanya Tapi saya, uh, saya suka sahabat-sahabat Antara nama Allah bila kita hilang barang Nama Allah yang malik Nama Allah Ya Malik. Sebut nama Allah Ya Malik. Ya Allah Ya Malik. Ya Allah engkau lah yang maha memiliki. Segala di dunia ini milikmu Ya Allah. Engkau memberikan pinjaman pemilikan sementara kepadaku. Dan engkau boleh mengambilnya bila-bila masa Ya Allah. Ya Allah Ya Malik. Aku redha Ya Allah. Aku redha. Aku redha. Pinjaman, pinjamanmu itu sementara dan engkau mengambilnya semula. Subhanallah, tuan-tuan sekalian. Ramai orang datang yang menangis tak boleh move on bertahun-tahun meratapi kematian anak meratapi kematian suami meratapi kematian ibu ayah isteri. Saya juga kata banyakkan zikir Allah Yang Malik supaya hati kita ini kejap, hati kita ni kuat sampai syaitan tak boleh bisik kenapa kita berlama-lama meratapi satu kehilangan sebab selama ini kita rasa itu milik kita. Anak itu milik kita, suami milik kita, isteri milik kita. Harta, perniagaan, semua itu milik kita. Tapi bila sebut nama Allah yang malik, Allah yang maha memiliki. Maksud malik ni banyak. Allah yang maha raja. Raja, kenapa dia dinamakan raja? Malik dalam bahasa Melayu, raja. Ha, sebab itu kalau belajar bahasa Arab, raja dalam bahasa Arab, malik. Sebab raja ini dia memiliki kuasa, dia memiliki takhta, dia memiliki pemerintahan, dia pemilik yang berada di atas. Dan disebabkan itu, maka dia diberi gelaran malik, pemilik. Ha. Jadi subhanallah, saya selalu kongsi kalau orang tanya nak beramal apa Ustazah, saya kehilangan anak. Dah dua tahun Ustazah, saya tak boleh move on. Saya uh, kemurungan, saya berhenti kerja. Setiap hari saya tak boleh lagi tak menangis tanpa mengingati anak saya. Tuan-tuan sekalian, ada hamba Allah ni nak dapat anak 10 tahun. Lepas itu diuji, anak meninggal. Bukan kerana sakit, meninggal mengejut. Bukan senang nak terima. Tunggu 10 tahun, anak meninggal waktu kanak-kanak sedang menyulam bahagia, menyulam kenangan. Allahu Akbar, bukan senang. Bila saya dengar saya kata Ya Allah Puan beratnya ujian Puan Saya ada anak tujuh Tujuh-tujuh masih ada Puan dah lah tunggu anak sepuluh tahun lebih Dapat anak Allah ambil Macam tulah Ustazah Saya terduduk Ustazah Bila dapat anak saya rasa sepuluh tahun Saya berusaha untuk dapat anak Allah beri tapi sekejap Saya kata banyakkan zikir Allah yang malik Allah yang maha memiliki Sehingga dalam hati kita Syaitan tak boleh bisik sebab kita dah letak sungguh-sungguh. Anakku milikmu, Ya Allah. Engkau beri dan engkau ambil semula hakmu, Ya Allah. Dan yakin Allah akan kembalikan anak-anak kita itu di syurga. Sebab boleh jadi. Bukan boleh jadi, kita kena yakin. Yakin apa firman Allah. Allah berfirman. A'udhu billahi minasyaitani rajim. Wa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Wa'asa an tuhibbu shay'an wa huwa syarul lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ta itu firman Allah yang bermaksud wa asa boleh jadi antakrahu syai'an apa yang kamu tidak suka, apa yang kamu elakkan, apa yang kamu enggan berlaku dalam hidup kamu, apa yang kamu benci, takrahu itu maksudnya. Apa yang kamu sedihkan, apa yang kamu kecewa, apa yang kamu duka citakan wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum tetapi ia baik bagi kamu wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharul lakum dan boleh jadi apa yang kamu suka apa yang kamu nak apa yang kamu inginkan apa yang kamu rasa kalau kamu dapat bahagia gembira tetapi ia amat buruk bagi kamu Allah kata wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun kamu tidak tahu apa-apa. Allah tahu segala-galanya. Allah Maha tahu. Kamu tak tahu apa-apa. Sebab itu boleh jadi Allah ambil anak kita. Kerana Allah nak kekalkan anak kita menjadi asbab kita masuk ke syurga. Rupanya kerana Allah ambil anak kita, anak kita terpelihara daripada fitnah dunia. Anak kita tidak disentuh dengan kerosakan dunia akhir zaman. Akhirnya anak kita pergi dalam keadaan suci dan bersih. Tuan Puan sekalian dalam hadis Nabi ada Nabi menjelaskan yang mana ibu bapa yang sabar dalam menghadapi kematian anak-anak mereka. Ibu bapa yang sabar dengan pemergian anak mereka Tuan Puan sekalian. Subhanallah. Nabi sebut apa? Sesungguhnya di akhirat kelak ibu bapa yang begini akan akan didatangi anak-anak mereka lalu mereka menarik sekiranya ibu bapa ni diberi pakaian ketika di masyar. Sebab bukan semua akan bertelanjang bulat bila di masyar. Ada golongan yang akan diberi pakaian oleh Allah. Hadis Nabi ni kata, anak ini akan mencari ibu bapanya sampai menarik dengan hujung baju ataupun menarik tangan mereka. Lalu anak-anak kecil yang bersih suci yang Allah ambil ketika mereka belum berdosa ni, mereka berkata depan Allah, Ya Allah, engkau telah pisahkan kami di dunia Jangan pisahkan kami lagi di sini ya Allah. Anak-anak ini akan merayu-rayu meminta dengan Allah. Ya Allah, engkau dah pisahkan kami di dunia. Jangan pisahkan kami lagi di sini ya Allah. Anak-anak kecil tak berdosa ini akan meminta dengan Allah, akan merayu dengan Allah supaya ibu bapanya dimasukkan ke dalam syurga sebab sabarnya ibu bapa mereka menghadapi kematian dan pemergian si anak. Masya-Allah. si.